Kalina tadi saya menyanyi lagu single pertama saya. Korang boleh tengok kat YouTube channel Padu Record Apa Akhiri Khalifah. Korang type je nama saya Lan Cahaya Kalina. Nanti korang boleh share-share, like-like, komen-komen. Yang mana ada laman sosial TikTok, korang boleh guna lagu sound Kalina tadi yang saya menyanyi tadi tu. Boleh share-share bagi ramai-ramai lagi. Okey, jom kita lanjutkan lagi lagu yang seterusnya.